Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Hazwani Dursha binti Hazli. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Udang Melaka dan saya merupakan pelajar tingkatan 1 Merah. Pada hari ini, saya akan menerangkan sedikit tentang robot yang saya bina. Ini adalah rekaan robot saya yang dinamakan sebagai Bot Sanitize. Saya mendapat idea untuk mereka robot ini daripada perkawasan yang saya duduk. Fungsi robot ini adalah untuk mengelap lantai dengan menggunakan sanitizer dan dilengkapi juga dengan lampu UV. Seterusnya, saya akan menerangkan bahagian pada robot ini dan fungsi setiap bahagian. Bahagian robot ini terdiri daripada DC motor, servo motor, LED, light sensor, spine, water sanitizer. DC motor digunakan untuk menggerakkan robot dan mengelap lantai. Servo motor pula digunakan untuk menutup lubang secara automatik. LED digunakan untuk menggantikan lampu UV. Light sensor untuk mengawal DC motor, servo motor dan LED. Spine untuk mengelap lantai. Botol sanitizer digunakan. Sekian daripada saya. Terima kasih.